Negara mencatat peningkatan pelaburan langsung asing FDI yang diluluskan untuk semua sektor pada kadar 73.4% kepada 29.3 bilion bagi suku pertama tahun ini berbanding 16.9 bilion ringgit tempoh sama tahun lalu. Kementerian Kewangan menerusi kenyataannya berkata perkembangan positif itu membuktikan Malaysia menikmati manfaat berterusan daripada peralihan perdagangan dan pelaburan kesan dari Perang Dagang Amerika dan China. Ia disokong jumlah FDI yang diluluskan untuk seluruh tahun 2018 meningkat 48% kepada 80.5 bilion berbanding 54.5 bilion ringgit pada 2017. Prestasi baik pada suku pertama tahun ini disumbang peningkatan pelaburan dalam sektor pembuatan sebanyak 127% kepada 20.2 bilion daripada 8.9 bilion ringgit tahun lepas. Daripada jumlah itu, pelaburan bernilai 20.2 bilion berkenaan 11.5 bilion dari Amerika Syarikat, 4.4 bilion dari China dan 2.2 bilion dari Singapura. Manakala pertumbuhan pengeluaran perindustrian bagi bulan April 2019 telah meningkat pada kadar tertinggi dalam tempoh 6 bulan semasa kadar inflasi kekal rendah dan stabil. Perkembangan positif itu memberi petunjuk keluaran dalam negara kasar KDNK bagi suku kedua tahun 2019 dijangka tumbuh dengan sihat.